Day 5. Day 4 nampaknya bunting ya. Tak buat apa-apa. Tapi tak apa. Sekarang ni tengah panas kan. Buat kali kedua. Sebab tadi first time tak jadi lagi. Sekiranya ni tempering attempt yang ketiga. Kita kena naikkan temperature dia jadi 45 hingga 50. Lepas tu tadi buat kat tempat meja tu. Tak sepatutnya turunkan sampai 26. Kita turunkan sampai 23. Lepas tu jadi beku. So tak jadilah. So kenalah panaskan dia balik. Alhamdulillah coklat ni boleh guna yang kali. Haha. Jom kita tengok jadi ketok hari ni no. Alhamdulillah. So hari ni kita buat tabliering tempering dua kali. So second attempt dengan third attempt. Second attempt tak berjaya. So ni test one daripada second attempt. Dia macam lembut. Bunyi macam keras tapi dia lembut lah. Dia boleh nampak tak dia boleh bengkok-bengkok. So ni apa kita namanya attempt number 2. So yang ni test 1 sebelum kita temper. So yang ni test 2 kita temper. So dia jadi keras, rangup. Bunyi lain. Ni tak ada bunyi. Ni. So ni kita kena tahan temper 10 minit. Ni tahan temper 20 minit. Nampak ya disaster di situ. Tapi dia still keras. So after tempering 3 times today. So it's the second, third and fourth. So the second tak jadi. Third tadi dah ada video sebelum ni. Fourth tiba-tiba dia macam tak jadilah cerita dia. So jomlah kita mengemas. Bigau.